Banyak tuan-tuan anak-anak yang menjawab pada mak dia. Aiman, Man, apa? Dah kak, dah celaka dah. Man, pergi kedai kejap. Eh, tak senang. Kedai Hussein tadi orang keluar tak nak beli. Dah buat balik orang beli. Beli apa? Adik-adik, jangan jawab macam tu dengan mak ayah. Balik awal, tahulah. Kasar. Wala tanhar huma. Tu, kasar. Allah tak bagi kasar. Allah suruh cakap lembut dengan mak ayah. Aiman, ya mak. Lari pergi kat mak. Aiman, ya mak. Bukan keluar daripada hujung, jawab dua hujung. Aiman, ya mak. Satu kampung jawab. Oi, salah tu adik. Jangan kasak dengan depa. Allah kata wa qul lahum qawlan karima, cakap yang baik-baik. Perkataan yang mulia. Jangan cakap orang tua. Orang tua aku dia payah betul. Orang tua hang panggil mak hang, bapak hang. Tak boleh panggil ibu saya, ratu hati saya, bapak saya, jiwa saya. Oh, dengan makwa hang panggil. Ratu hatilah, pengarang jantunglah, kalau pakwa hang tu macam-macam lah, darlingku lah, babyku lah. Mai kepada mak pak orang tua aku. Pada hang sakit, orang tua tu lah belah. Hang kecil dulu, orang tua tu lah basuh berak kat hang. Hang panggil orang tua. Allah pesan panggil mak dengan bahasa yang mulia, bapak dengan bahasa yang mulia. Kalau kita masih ada mak bapak, tak dapat keredaan mak bapak, Nabi kata apa? Celaka. Jadi yang mana ada mak pak ni, alhamdulillah.